saya mengambil kesempatan yang ringkas ini untuk menyokong pindaan Akta Ordinans Perkapalan Sahdaga Pindaan 2016. Daripada penjelasan Menteri mengenai pindaan ini, saya melihat bahawa kapal merupakan satu industri yang digabungkan dalam berbagai kemudahan ataupun bahan yang ada dalam kapal, umpamanya chemical iaitu diesel ke petrol ke, kemudian dari segi mechanicalnya dia juga ada enjinnya dan sebagainya, dan begitu juga dari segi biological, biohazard dan sebagainya. Jadi saya memikirkan bahawa apa yang nak dicadangkan oleh Menteri dalam pindaan ini adalah memastikan penguatkuasaan Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1994 atau Akta 514. Kerana apa yang disebut oleh Menteri iaitu sebelum ini mungkin pekerja ataupun pelaut-pelaut ini tidak diberi pendedahan yang baik kepada pekerja kerana mereka tidak terikat dengan mana-mana akta. Jadi umpamanya dalam Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan yang perlu diberi latihan penyeliaan berkenaan dengan keselamatan dan risiko kepada kesihatan. Yang kedua, insiden-insiden penyakit pekerjaan, keracunan pekerjaan dan kejadian yang berbahaya. Yang ketiga, mengenal pasti supaya majikan ataupun tokel kapal berkenaan mematuhi perundangan iaitu Akta Keselamatan Kesihatan Pekerjaan 1994. Yang kelima, memastikan bahawa majikan menyediakan atau mempromosi Akta Keselamatan Kesihatan Pekerjaan, prosedur kerja, peraturan-peraturan dan garis panduan mengenai keselamatan. Jadi semua persoalan saya yang berhormat Menteri, adakah oleh kerana akta ini diawasi oleh DOS, adakah majikan perkapalan ini boleh dikawal dengan akta ini? Dalam perkataan, adakah DOS boleh mengawal syarikat perkapalan ini? Itu persoalan yang berlegar dalam pemikiran saya. Yang kedua, oleh kerana kita ada sebagaimana disebut oleh yang berhormat daripada Pasir Gudang tadi, kita ada Akademi Laut dan sepatutnya Akademi Laut boleh menjadi tempat untuk latihan pelaut-pelaut ini sebelum mereka ditawarkan bekerja ataupun on service training lah. Para yang belum mendapat latihan, maka dia dikeluarkan daripada syarikat perkapalan untuk diberi latihan mengenai keselamatan dan kesihatan ini, dan apabila mereka dah faham, mahir, maka mereka kembali bertugas. Jadi saya rasa itu boleh, kalaulah daripada awal tadi DOS boleh mengawal mereka, maka kita harap boleh mengawal syarikat perkapalan ini, maka kita berharap pelaksanaan perubahan ataupun pindaan dalam ordinans ini boleh kita laksanakan. Yang terakhir, saya juga ingin mendapat penjelasan, adakah akta
pekerjaan atau Employment Act juga boleh dikenakan ataupun diberi kepada syarikat perkapalan ini. Kerana itu yang saya kata tadi, saya rasa Pasir Gudang pun tak faham, saya pun kurang jelas, rasa tadi Kuala Langat pun sama. Untuk adakah kita maknanya sama ada Kementerian Sumber Manusia melalui DOS ataupun Employment Act ini boleh kita kenakan kepada syarikat perkapalan itu. Jadi kalau boleh, maknanya kita banyaklah perkara-perkara yang dah pun peraturan yang sudah ada, kita laksanakan saja kepada pelaut-pelaut yang bertugas di dalam apa ni syarikat perkapalan ini. Sekian saja, terima kasih. Terima kasih.